A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini kita dapat menyambung lagi pembelajaran kita dalam subjek Pendidikan Islam tingkatan 1. Apa khabar murid-murid ustazah pada hari ini? Ustazah doakan kita semua sentiasa beroleh nikmat kesihatan dan dilimpahi rahmat Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ini, murid-murid akan bersama Ustazah Fatimah daripada SMK Putrajaya versi 16-1 dalam topik yang menarik untuk dikongsikan. Baiklah, murid-murid sekalian, mari kita lihat logo ini. Apakah murid-murid kenal logo ini? Alhamdulillah. Ya, bagus. Ini ialah logo Halal Jakim. Ustazah sangat yakin dan percaya bahawa logo halal ini sangat dekat di hati kita kerana kita dapat melihatnya di merata-rata tempat seperti pada bungkusan makanan, minuman dan juga di premis-premis makanan. Apa kaitan logo halal dengan tajuk kita pada hari ini ya? Kaitannya dengan tajuk kita pada hari ini ialah kita akan mempelajari tajuk makanan halal lagi baik. Pelajaran ke-9, Bidang Kemahiran Al-Quran. Sebelum kita pergi lebih jauh, Ustazah minta murid-murid sediakan dahulu buku tulis dan pen untuk mencatat isi-isi penting topik kita pada hari ini. Murid-murid juga boleh membuka buku teks Pendidikan Islam Tingkatan 1 muka surat 43. Sekiranya memiliki buku rujukan, bolehlah rujuk tajuk tersebut ya. Baiklah murid-murid, jom kita lihat dahulu objektif pembelajaran hari ini agar murid-murid dapat mengenal pasti apa yang perlu dikuasai dalam tajuk hari ini. Pada pembelajaran kita hari ini, insya-Allah murid-murid akan dapat yang pertama, menyatakan maksud makanan halal dan makanan haram. Yang kedua, menerangkan akibat memakan makanan haram kepada rohani dan jasmani. Yang ketiga, membezakan ciri-ciri makanan halal dan makanan haram. Keempat, menghuraikan dua pengajaran ayat 168 Surah Al-Baqarah. Dan yang kelima, iaitu yang terakhir, mencadangkan cara mengamalkan pengambilan makanan daripada sumber yang halal lagi baik. Murid-murid, kita mulakan pembelajaran pada hari ini dengan mendengar firman Allah Subhanahu wa taala dan maksudnya dalam surah Al-Baqarah ayat 168. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan thayyiba. وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌ مُّبِينٌ. Sadaqallahul Azim. Maksudnya, wahai sekalian manusia, makanlah dari apa yang ada di bumi yang halal lagi baik. Dan janganlah kamu ikut jejak langkah syaitan kerana sesungguhnya syaitan itu musuh yang terang nyata bagi kamu. Berdasarkan intisari surah Al-Baqarah ayat 168 ini, Allah Subhanahu Wa Taala sangat menegaskan bahawa kita sebagai umat manusia bukan sahaja dituntut memakan sesuatu yang halal, tetapi makanan yang kita ambil itu perlulah berada dalam keadaan yang baik. Apakah maksud baik di sini ya murid-murid? Baik bermaksud makanan yang memberikan khasiat dan zat yang diperlukan dalam badan kita. Kenapa kita dituntut memakan makanan yang halal lagi baik? Berdasarkan surah Al-Baqarah ayat 168 ini juga, Allah Subhanahu Wa Taala turut memerintahkan kita memakan makanan yang halal lagi baik untuk memelihara akal dan badan daripada sebarang kemudaratan. Selain itu, makanan yang halal ini perlu seimbang khasiatnya seperti yang terdapat dalam piramid makanan kerana ia dapat menjana pemikiran yang cerdas, hati yang bersih dan badan yang sihat.
Jadi, sangat bertepatan dengan suruhan Allah SWT yang melarang kita mengikut jejak langkah syaitan yang sentiasa menghasut kita agar makan makanan yang haram dan melakukan pembaziran. Murid-murid, terdapat hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang menjelaskan bahawa para rasul dan orang yang beriman dituntut supaya mengambil makanan yang halal dan baik. Seperti di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, "Summa dzakara ar-rajula yutilu as-safara Ash'atha aghbara yamuddu yadaihi ila as-sama' Ya Rabbi, Ya Rabbi, wa mat'amuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa malbasuhu haramun, wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu lidhalik." Maksudnya, setelah itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut tentang seorang lelaki yang sedang dalam perjalanan yang jauh berkeadaan kusut masai dan berdebu. Menadah tangan ke langit sambil berdoa, "Wahai Tuhanku, wahai Tuhanku," sedangkan makanannya, minumannya dan pakaiannya daripada sumber yang haram. Maka bagaimanakah Allah Subhanahu Wa Taala akan memperkenankan doanya? Riwayat Muslim. Daripada hadis tersebut dapatlah kita simpulkan bahawa doa dan hajat yang kita pohonkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala akan terhalang atau tidak akan dimakbulkan oleh Allah disebabkan oleh makanan dan minuman yang diambil itu haram serta pakaian yang dipakai daripada sumber yang bertentangan dengan hukum syarak. Maka, marilah kita semua pastikan makanan, minuman, pakaian kita semua itu betul-betul daripada perkara dan sumber yang halal lagi baik. Murid-murid, apakah yang dimaksudkan dengan makanan halal dan makanan haram? Makanan yang halal bermaksud makanan yang dibenarkan oleh syarak. Manakala, makanan yang haram ialah makanan yang dilarang oleh syarak. Alhamdulillah, murid-murid dah memahami maksud makanan halal dan makanan haram. Murid-murid sekalian, selain kita wajib memastikan makanan yang kita makan itu betul-betul halal, makanan itu juga perlu memenuhi kriteria atau ciri-ciri makanan yang baik. Oleh itu, kita pergi pula kepada subtopik ciri-ciri makanan yang baik ya murid-murid. Ingat, 2 BSM. Apa itu 2 BSM? B yang pertama ialah bersih. B yang kedua ialah berkhasiat. S pula bermaksud seimbang, manakala M merujuk mengikut keperluan. Mari kita teliti maksud di sebalik 2BSM. B yang pertama ialah bersih. Bersih membawa maksud tidak kotor. Semua jenis makanan yang ingin dimakan mesti berada dalam keadaan bersih daripada sebarang kekotoran dan najis supaya kesihatan kita tidak terjejas. Contoh makanan bersih ialah makanan yang telah dicuci sebelum makan atau tidak bercampur dengan benda-benda kotor. B yang kedua pula ialah berkhasiat. Berkhasiat bermaksud mempunyai faedah atau kebaikan tertentu. Pilihlah makanan yang mempunyai banyak zat dan khasiat seperti buah-buahan dan sayur-sayuran. Di sini, Ustazah ingin sarankan agar murid-murid kurangkanlah atau hindarkanlah daripada memakan makanan yang mengandungi garam dan gula yang berlebihan seperti makanan ringan dan air berkarbonat kerana ia bakal mengundang masalah kepada kesihatan kita seperti masalah obesiti, darah tinggi dan kencing manis. Kita bertanggungjawab menjaga badan yang dianugerahkan oleh Allah SWT ini dengan baik. Huruf S pula bermaksud apa ya? Ya, betul. Ia bermaksud seimbang. Seimbang bermaksud sama berat atau tidak berat sebelah.
makanan yang seimbang mengandungi kombinasi pelbagai jenis makanan untuk memberi kita semua zat makanan yang diperlukan oleh tubuh badan seperti karbohidrat, protein dan vitamin. Barulah tenaga dapat dibekalkan kepada badan secara optimum serta dapat meningkatkan kecerdasan otak. Oleh itu, tinggalkanlah makanan yang tidak berzat supaya kita kekal sihat. Akhir sekali ialah M, iaitu mengikut keperluan. Ia bermaksud apa-apa yang berguna atau diperlukan berdasarkan sesuatu keadaan atau situasi. Kalau merujuk kepada sepinggan hidangan dalam menu makanan kita, pembahagian yang sewajarnya ialah suku-suku separuh. Apa pula maksud suku-suku separuh ya murid-murid? Suku-suku separuh merujuk kepada suku yang pertama ialah bijirin berserat tinggi seperti nasi, mi, roti, produk bijirin dan ubi. Manakala suku yang kedua pula ialah protein sihat seperti ikan, ayam, daging dan kekacang. Dan akhir sekali, kuantiti separuh pinggan pula ialah buah-buahan bersama sayur-sayuran. Murid-murid tahu, banyak kebaikan apabila kita mengamalkan amalan suku-suku separuh ini. Antaranya, kita akan mendapat berat badan yang ideal, BMI, Body Mass Index. Kesannya, ia akan dapat memudahkan kita menjalani kehidupan seharian. Sebagai contoh, mudah melakukan ibadat solat. Ingat ya murid-murid, makanan baik ialah 2BSM, bersih, berkhasiat, seimbang dan mengikut keperluan. Alhamdulillah, murid-murid dapat memahami semua apa yang Ustazah terangkan tadi. Syabas. Baiklah murid-murid, Ustazah ingin uji sedikit pemahaman murid-murid berkaitan subtopik tadi. Soalan uji pindah pertama. Nyatakan dua ciri makanan yang baik selain bersih. Cuba ingat semula ciri-ciri yang Ustazah terangkan tadi ya. Jawapan yang betul ialah berkhasiat dan seimbang. Atau satu lagi mengikut keperluan. Ingatkan akronimnya 2BSM. Alhamdulillah, murid-murid dapat menjawab soalan Ustazah dengan baik sekali. Tahniah diucapkan. Baiklah murid-murid, tadi kita telah mengetahui bagaimana hendak memastikan makanan yang dimakan itu baik untuk tubuh badan kita. Tapi, bagaimana pula kita nak pastikan makanan yang dimakan itu adalah halal menurut syarak? Dengar penjelasan Ustazah dengan teliti ya. Ada tiga aspek untuk kita menentukan keharusan sesuatu makanan itu boleh dimakan. Aspek yang pertama, memastikan ramuan makanan daripada sumber yang halal. Ini bermaksud, sebagai umat Islam, kita hendaklah menitik beratkan isi kandungan makanan tersebut. Adakah ia mengandungi lemak binatang, arak atau bahan terlarang? Kita hendaklah mengetahui dan mengenal pasti sesuatu bahan atau ramuan itu adalah halal atau haram di sisi syarak. Aspek yang kedua pula, mengetahui cara memproses dan menyediakan makanan. Sebagai contoh, bahan makanan yang hendak digunakan mestilah diproses dengan cara yang betul seperti ayam yang disembelih mengikut hukum syarak. Begitu juga semasa proses memasak makanan tersebut tidak dicampur dengan bahan-bahan yang haram seperti alkohol. Manakala aspek yang terakhir pula, mengetahui cara mendapatkan makanan. Murid-murid sekalian, untuk memastikan makanan itu halal, ianya bukan sekadar ada logo halal JAKIM atau pengharaman yang telah dinyatakan di dalam Al-Quran. Tetapi, kita mestilah mengambil kira sumber wang yang digunakan untuk membeli makanan tersebut bukan daripada wang hasil curi, judi, rasuah dan perbuatan yang diharamkan. Jadi, makanan yang dimasak oleh ibu bapa atau makanan yang diberi oleh rakan yang diyakini kehalalannya, maka bolehlah dimakan.
Tegasnya, aspek tersebut perlulah dititikberatkan dalam kehidupan sehari-hari untuk kita mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Murid-murid sekalian, kita hendaklah menghindari makanan yang haram kerana amalan ini akan memberi impak negatif kepada kesihatan rohani dan jasmani. Persoalannya, apakah akibat jika seseorang itu memakan makanan yang haram? Jom kita lihat akibat pengambilan makanan yang haram dari segi kesan kepada rohani dan kesan kepada jasmani. Kesan kepada rohani yang pertama ialah hati menjadi keras. Dengan memakan makanan dan minuman yang haram seperti binatang yang disembelih bukan atas nama Allah dan minuman yang beralkohol akan menyebabkan hati kita sukar menerima hidayah atau petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua ialah doa tidak mustajab. Ini bermaksud Allah Subhanahu Wa Taala tidak memakbulkan doa orang yang memakan, memakai dan melakukan perkara yang haram. Seperti dalam hadis yang Ustazah sebutkan pada awal tadi, walaupun orang tersebut dalam keadaan kesusahan kerana bermusafir jauh dan berpakaian lusuh, namun oleh sebab dia tidak menjaga makanannya, minumannya dan pakaiannya daripada perkara yang haram, maka Allah Subhanahu Wa Taala tidak memakbulkan doanya. Yang ketiga, tidak mendapat kemanisan iman. Sebagai contoh, jika kita tidak meletakkan keutamaan sesuatu perkara kepada Allah dan Rasulnya dalam kehidupan kita, maka kita tidak dapat merasai nikmat sesuatu ibadat. Contohnya, sanggup menangguhkan solat fardu untuk melakukan sesuatu pekerjaan. Yang keempat pula, mendapat kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila kita sering mengambil makanan dan minuman yang haram tanpa segan silu, Allah Subhanahu Wa Taala akan memberi balasan dalam bentuk dosa dan akan dibalas di akhirat kelak jika kita tidak bertaubat. Yang kelima pula ialah sukar memahami ilmu yang dipelajari. Ini bermaksud apabila kita tidak mengambil berat halal atau haramnya makanan kita, maka ia boleh memberi kesan dalam pembelajaran seperti tidak dapat fokus ketika belajar dan tidak memahami penerangan guru ataupun sukar untuk mengingati ilmu yang dipelajari. Yang keenam pula ialah terdorong melakukan kejahatan. Antara sebab mengapa banyak kes-kes buli atau salah laku murid di sekolah boleh berlaku adalah berpunca daripada pengambilan makanan, minuman dan pakaian daripada sumber yang haram. Kesannya, ia akan mempengaruhi akal serta nafsu untuk mendorong melakukan kejahatan dan kemaksiatan. Kesan kepada jasmani pula ialah, yang pertama, kecerdasan minda terganggu. Kecerdasan minda yang sihat akan terganggu sekiranya seseorang itu mengambil minuman keras atau dadah. Seterusnya, golongan ini juga akan mudah mendapat penyakit. Sebagai contoh, mengambil makanan yang tidak halal untuk kesihatan seperti memakan binatang eksotik iaitu seperti ular dan kelawar, ianya akan mendatangkan penyakit yang meragut nyawa seperti yang berlaku pada hari ini iaitu penularan penyakit COVID-19. Selain itu, kesan kepada jasmani juga akan menjadikan seseorang itu kasar peribadinya. Tidak hairanlah kalau kita dapat lihat di dada-dada akhbar menceritakan perihal tindakan kasar murid-murid. Semuanya pasti ada kaitan dengan pengambilan sumber-sumber yang haram. Seterusnya, akan dibenci oleh masyarakat. Ini kerana pengambilan makanan yang haram ini bukan sahaja dibenci Allah Subhanahu Wa Taala, malah dibenci masyarakat kerana sikap sambil lewa kita terhadap syariat dan kepatuhan kepada hukum Islam. Dan kesan yang terakhir kepada jasmani ialah sentiasa berkeluh kesah. Makanan yang haram akan membuatkan hidup kita gelisah dan jiwa tidak tenang. Apabila dilanda satu masalah, sukar untuk menyelesaikan masalah tersebut dengan fikiran yang terbuka. Baiklah murid-murid,
Ustazah yakin semua dapat memahami akibat daripada pengambilan makanan yang haram dalam kehidupan kita. Oleh itu, Ustazah berharap murid-murid sekalian mengambil iktibar daripadanya dan sentiasa menjauhi perkara tersebut dalam kehidupan seharian. Murid-murid sekalian, Allah SWT telah memberi peringatan kepada umat Islam berkenaan pengambilan makanan halal dan haram. Adakah murid-murid dapat membezakan antara makanan halal dan makanan haram? Sebenarnya, terdapat 6 aspek yang perlu dititikberatkan untuk memastikan sama ada makanan itu halal atau haram. Aspek-aspek tersebut ialah bahan atau ramuan makanan tersebut, proses makanan tersebut dibuat, dimasak dan dihidangkan, kandungan makanan tersebut adakah semuanya daripada bahan yang halal atau bercampur dengan bahan yang haram, kebersihan makanan tersebut iaitu dari segala aspek pembuatan, penyimpanan dan lain-lain. Kesihatan, sama ada makanan tersebut memberi manfaat kesihatan atau memudaratkan kesihatan. Dan sumber makanan tersebut diperoleh. Jom kita lihat setiap aspek dan perbezaan halal dan haramnya. Pertama, kita lihat dari aspek bahan. Untuk makanan yang halal adalah dari bahan yang halal dimakan seperti sayuran, buah-buahan dan binatang yang halal dimakan. Manakala bagi makanan yang haram, bahannya adalah bahan yang haram dimakan seperti daun ganja, daun ketum dan juga binatang yang haram seperti khinzir. Kedua, kita lihat dari aspek proses pula. Bagi makanan halal, binatang itu disembelih mengikut hukum syarak seperti daging ternakan yang halal. Manakala makanan yang haram ialah binatang tersebut tidak disembelih mengikut hukum syarak atau merupakan bangkai binatang. Aspek ketiga pula, aspek kandungan. Bagi makanan yang halal, kandungannya bebas daripada najis dan kotoran seperti tiada lemak haiwan. Manakala makanan yang haram pula, kandungannya bercampur dengan najis dan kotoran seperti makanan yang sudah dihinggapi lalat. Dalam aspek yang keempat pula ialah aspek kebersihan. Sebagai umat Islam, kita mestilah peka dalam hal kebersihan terutamanya makanan. Bagi makanan yang halal, makanan itu perlu disimpan di tempat yang suci seperti dalam bekas yang tertutup. Manakala makanan yang haram biasanya disimpan di tempat yang kotor dan bernajis seperti di atas lantai atau di dalam bekas yang tercemar. Kelima adalah aspek kesihatan. Makanan yang halal ini bebas daripada racun dan perkara yang menjejaskan kesihatan seperti pengambilan vitamin atau makanan tambahan yang berkhasiat, manakala dalam makanan yang haram mengandungi racun atau sesuatu yang memudaratkan seperti pengambilan dadah atau ganja. Manakala aspek yang terakhir pula ialah daripada aspek sumber. Bagi makanan yang halal, sumber tersebut perlu diperolehi dengan cara yang sah seperti membeli atau menerima hadiah. Manakala makanan yang haram sumbernya diperoleh dengan cara yang haram seperti hasil curi, menipu atau berjudi. Dengan keenam aspek yang Ustazah huraikan tadi, insya-Allah murid-murid pasti dapat membezakan makanan yang halal dan haram supaya kita berhati-hati dalam makanan dan memastikan kita hanya memasukkan makanan yang halal saja ke dalam tubuh badan dan akan menjadi darah daging kita. Ustazah rasa tidak lengkap sekiranya tidak memberi soalan pengukuhan agar murid-murid lebih mengingati fakta yang dipelajari tadi. Sila jawab soalan uji minda 2 dengan cepat dan pantas ya. Lengkapkan jadual di bawah dengan jawapan yang betul. Murid-murid, cuba ingat semula ciri-ciri perbezaan yang Ustazah sebutkan tadi. Mari kita semak jawapan uji minda yang kedua ini.
Bagi aspek bahan, ciri makanan halal, jawapannya bahan yang halal dimakan. Bagi aspek proses, ciri makanan haram, jawapannya tidak disembelih mengikut hukum syarak. Bagi aspek kandungan pula, ciri makanan halal ialah bebas daripada najis dan kotoran. Alhamdulillah, betul jawapan murid-murid semua. Tahniah Ustazah ucapkan. Baiklah murid-murid, untuk subtopik kita yang terakhir, mari kita lihat pengajaran ayat 168 Surah Al-Baqarah. Pengajaran yang pertama, kita hendaklah mengambil makanan yang halal untuk menjamin kesihatan jasmani, kecerdasan minda dan kejernihan hati. Pengajaran yang kedua, umat Islam perlu menjadi usahawan dalam bidang industri makanan supaya kehalalan dan kualiti sesuatu makanan terjamin. Pengajaran ketiga, umat Islam hendaklah prihatin terhadap aspek pengeluaran makanan yang menempati hukum syarak agar tidak terjebak dengan perkara syubhah. Sedikit info yang ingin Ustazah berikan berkaitan teknik menjawab soalan pengajaran, sama ada pengajaran ayat atau pengajaran hadis. Ingat akronim PIH. P bermaksud pendahuluan, I bermaksud isi dan H bermaksud huraian. Antara isi dan huraian pula perlu dihubungkan dengan kata hubung. Murid-murid boleh ingat akronim SUKA, iaitu supaya, untuk, kerana dan agar. Jom kita lihat contoh jawapan pengajaran ayat yang betul. Kita hendaklah merupakan pendahuluan. Mengambil makanan yang halal adalah isi. Untuk merupakan kata hubung. Menjamin kesihatan jasmani, kecerdasan minda dan kejernihan hati merupakan huraian. Maka lengkaplah jawapan murid-murid untuk mendapat 2 markah penuh. Ustazah harap murid-murid dapat mengaplikasikan perkongsian ilmu kita pada hari ini. Ingatlah, apa yang kita makan, itulah yang terpancar di wajah dan perilaku kita kerana ia akan menjadi darah daging kita. Baiklah murid-murid semua, kita sudah sampai ke penghujung siaran. Akhir sekali, Ustazah ingin sarankan beberapa aktiviti yang dapat dilakukan oleh murid-murid di rumah bagi mengamalkan pengambilan makanan daripada sumber yang halal lagi baik. Pertama, mengenal pasti produk makanan dan minuman di dalam rumah anda dengan menyemak logo halal yang ada pada bungkusan tersebut. Sekiranya ada masalah dengan logo halal tersebut, cuba layari Direktori Halal Malaysia di www.halal.gov.my. Kedua, sentiasa menolong ibu bapa menyediakan makanan yang sihat dan seimbang di rumah untuk seisi keluarga. Yang ketiga, iaitu yang terakhir, mengucapkan terima kasih kepada ibu bapa kerana sentiasa memberi makanan yang baik dan berkhasiat. Baiklah murid-murid, kelas pendidikan Islam kita telah sampai ke penghujungnya. Ustazah harapkan murid-murid dapat menguasai topik ini dan seterusnya mengamalkan dalam kehidupan secara beradab dan istiqamah. Sehingga berjumpa lagi pada kelas yang akan datang. Wa ilal liqa, wabillahi taufiq wa hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.